Alhamdulillah, Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumus syiyamu kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa syafi'ina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa faqad fazal muttaqun. Sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintah dan meninggalkan segala larangannya. Semoga keimanan dan ketaatan kita dalam menjunjung segala titah perintah Allah Subhanahu wa taala melayakan kita beroleh kebahagiaan yang hakiki di negeri akhirat yang kekal abadi. Selaras dengan kehadiran bulan Ramadan yang mulia tidak lama lagi, maka mimbar Jumat pada hari ini akan menyampaikan khutbah yang bertajuk Puasa Ramadan Manhaj Capai Makam Taqwa. Kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Ramadan Mubarak kembali bertandang. Umat Islam seraya diundang menunai puasa jangan terhalang, raih ganjaran sedia terhidang. Demikian sifat Rahman dan Rahimnya, Tuhan membesarkannya, jangan diremehkan. Iman dan takwa menjadi buruan. Inilah tuntutan sesuai firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 185. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Syahrul Ramadanul ladzi unzila fihil Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman syahida minkumus syahra falyasumhu wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walituqamilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, masa yang diwajibkan kamu berpuasa itu ialah bulan Ramadan yang padanya diturunkan Al-Quran, menjadi petunjuk bagi sekalian manusia dan menjadi keterangan-keterangan yang menjelaskan petunjuk dan menjelaskan perbezaan antara yang benar dengan yang salah. Oleh itu, sesiapa dari antara kamu yang menyaksikan anak bulan Ramadan atau mengetahuinya, maka hendaklah ia berpuasa bulan itu, dan sesiapa yang sakit atau dalam musafir maka bolehlah ia berbuka. Kemudian wajiblah ia berpuasa sebanyak hari yang ditinggalkan itu pada hari-hari yang lain. Dengan ketetapan yang demikian itu, Allah menghendaki kamu beroleh kemudahan dan ia tidak menghendaki kamu menanggung kesukaran. Dan juga supaya kamu cukupkan bilangan puasa sebulan Ramadan, dan supaya kamu membesarkan Allah karena mendapat petunjuknya, dan supaya kamu bersyukur. Inilah ayat yang menjelaskan bahawa masa yang diwajibkan ke atas umat Islam untuk berpuasa ialah pada bulan Ramadan. Sesiapa yang melihat anak bulan Ramadan atau mengetahuinya masuknya bulan Ramadan, hendaklah dia berpuasa selama sebulan penuh. Bagi orang yang sedang musafir atau uzur dibolehkan berbuka, tetapi wajib diqada atau diganti sebanyak hari yang ditinggalkan pada bulan-bulan yang lain. Ayat ini turut menjelaskan bahawa
peristiwa nuzul Al-Quran juga terjadi pada bulan Ramadan Al-Mubarak. Al-Quran diturunkan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui perantaraan malaikat Jibril alaihissalam sebagai petunjuk bagi seluruh umat manusia menuju jalan benar yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Lantas Allah menganjurkan kita supaya bersyukur dan membesarkannya kerana beroleh petunjuk serta rahmat daripada Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Para jemaah yang mulia, membesarkan Allah tidak memadai hanya dengan amalan membaca Al-Quran, bertasbih, bertakbir, bertahmid dan bertahlil sahaja. Membesarkan Allah membawa maksud mematuhi perintah, mengerjakan segala suruhan Allah dan meninggalkan segala larangannya dengan penuh keimanan, ketaatan, ketulusan hati kerana Allah semata-mata. Ini termasuklah perintah mengerjakan ibadah puasa yang dipardukan pada bulan Ramadan setiap tahun sebagaimana ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui firman-Nya di dalam surah Al-Baqarah ayat 183. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, kamu diwajibkan berpuasa sebagaimana diwajibkan ke atas orang-orang yang terdahulu daripada kamu, supaya kamu bertakwa. Surah Al-Baqarah ayat 183. Hakikatnya bulan Ramadan adalah bulan untuk berpuasa dan bulan yang sewajarnya dinanti-nanti oleh setiap orang yang beriman. Inilah bulan yang penuh dengan rahmat dan keberkatan yang kehadirannya bukan sahaja perlu disyukuri, malahan disambut dengan penuh kegembiraan dengan melipat gandakan amal ibadah ke arah mencapai darjat takwa. Dengan berhasilnya seseorang itu mencapai darjat takwa, maka akan terhapuslah segala dosanya yang telah lalu, seterusnya terpelihara daripada azab neraka. Inilah intipati daripada hadis yang diriwayatkan dari Abu Hurairah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya, sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan ketaatan, maka akan diampunkan dosanya yang telah lalu. Sehubungan itu, umat Islam seharusnya menyambut kedatangan bulan yang mulia ini dengan penuh kegembiraan. Gembira kerana berpeluang sekali lagi mengabdi diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui pelaksanaan ibadah puasa, di samping bergembira kerana bakal beroleh ganjaran pahala yang berlipat ganda. Ini kerana setiap amalan sunnah akan dibalas dengan pahala amalan fardu, manakala setiap amalan fardu akan dibalas dengan 70 kali amalan fardu. Namun persoalannya, bagaimanakah ibadah puasa yang diwajibkan pada bulan Ramadan itu boleh mentransformasi seseorang menjadi muslim yang bertakwa? Dalam menelusuri persoalan ini, kita harus kembali kepada pengertian dan tujuan ibadah istimewa ini yang terangkum dalamnya pelbagai hikmah dan tersingkap 1001 macam rahmat yang menanjukkan. Saudara muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, secara ringkasnya, berpuasa berarti menahan diri daripada lapar dan dahaga, selain menahan diri daripada melakukan perkara-perkara yang merosakkan puasa, memulai waktu terbit fajar hinggalah waktu terbenamnya mentari. Ibadah puasa mentarbiah umat Islam berlomba-lomba mengerjakan amal-amal saleh dan berusaha sedaya upaya menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tujuan pokoknya adalah menyamaikan sifat kehambaan yang murni, mengabdi diri hanya kepada Allah karena didorong oleh iman dan ketaatan bagi membenih sifat ketakwaan. Abu Hurairah pernah ditanya oleh seseorang mengenai takwa. Lalu beliau bertanya kembali dengan katanya, apakah engkau pernah melalui jalan yang penuh duri? Orang itu pun menjawab, tentu saja.
Lalu apa yang engkau lakukan? Orang itu menjawab, jika aku melihat duri, aku akan menghindarinya. Lalu Abu Hurairah berkata, demikian itulah takwa. Justru ketakwaan yang hakiki akan menganjakkan diri darjat seseorang itu kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, hatta beroleh keuntungan di dunia dan keuntungan di akhirat. Tambahan pula, ibadah puasa adalah satu-satunya ibadah untuk Allah sebagaimana maksud hadis qudsi. Allah berfirman, semua amalan anak Adam adalah untuknya sendiri kecuali puasa. Puasa adalah untuk aku, yaitu Allah, dan aku sendiri akan membalasnya, dan puasa itu adalah benteng. Jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, belum pasti kita akan kesempatan sekali lagi bersua dengan bulan Ramadan pada tahun depan. Justru anggaplah Ramadan kali ini seolah-olah yang terakhir buat kita agar terdorong untuk bersungguh-sungguh melaksanakan ibadah puasa serta memakmurkannya dengan amalan-amalan lain yang sangat dianjurkan kita melakukannya, seperti sholat sunnah tarawih, membaca Al-Quran, memperbanyakkan sedekah, memberi hidangan berbuka, dan kepada orang yang berpuasa, berzikir, beristighfar, dan sebagainya. Pada masa yang sama, sebagai muslim, kita tidak harus berputus harap kerana Allah Subhanahu wa taala memberi ruang dan kesempatan kepada kita untuk berdoa memohon kepadanya supaya dipertemukan lagi dengan bulan Ramadan Al-Mubarak di tahun-tahun mendatang. Sesungguhnya apa yang ada di sisi Allah dari pahala hari akhirat adalah lebih baik dan lebih kekal bagi orang yang beriman dan orang yang berserah bulat-bulat kepada penciptanya. Maka ikhlaskanlah segala amal ibadah kita di bulan mulia ini semata-mata mengharap redha Allah serta takutkan azabnya. Mudah-mudahan kita tergolong orang yang bertakwa dan beroleh kemenangan di akhirat. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa may yuti'allaha wa rasulahu wa yakhshallaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan sesiapa yang taat kepada Allah dan Rasulnya dan takut melanggar perintah Allah serta menjaga dirinya jangan terdedah kepada azab Allah, maka merekalah orang yang beroleh kemenangan. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Nabiyil Ummi wa ala alihi wa ashabihi tarihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin azim. Amarakum bis salati wa taslim ala nabiyil karim. Faqala Allah Ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusallu ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rasyidin wa an baqiyatis sahabati wal qarabati ajmain wa anit tabi'ina wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin warda 'anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma fil muslimin wal muslimat
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات اللهم أنزل الرحمة والبركة والهداية والسلامة والسكينة والصحة الدائمة على malikina ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung wa fakhamatir ra'isil a'la Tuan yang terutama yang di-Pertua Negeri Sabah wa ja'alillahumma hazihil baldata wasaira bi'adil muslimin aminatan mutmainnah innaka ra'ufur rahim Allahumma adfa'annal bala wal waba wal fahsya wal munkar wal mihan wal fitan ma zahara minha wa ma batan min baladina hasa khassa wa min buldanil muslimin amma innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhi kami daripada sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan daripada keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan salat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa di dalam bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau redai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Ibadallah. Innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi. Ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fazkurullahal azim yazkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahu akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Akhirnya